seorang pemandu trailer mengalami microslip ketika memandu mengakibatkan seorang kanak-kanak lelaki berusia 3 tahun maut dalam satu kemalangan tragis yang melibatkan dua buah kenderaan di lebuh raya utara selatan arah selatan petang semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Muar, Assistant Commissioner Rais Muklis Azman, pihak polis menerima laporan kemalangan tersebut dari orang awam kira-kira pukul 3.44 petang semalam. Siasatan awal polis mendapati kemalangan berlaku apabila pemandu trailer, seorang lelaki tempatan berusia 26 tahun, hilang kawalan akibat microslip dan melanggar penghadang jalan sebelum sebuah Proton Iswara dinaiki 8 orang merempus sisi kanan hadapan trailer tersebut. Rais Muklis berkata akibat daripada pelanggaran tersebut, seorang kanak-kanak lelaki berumur 3 tahun telah meninggal dunia di tempat kejadian, manakala 7 mangsa lain telah dibawa ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah HPSF Muar untuk menerima rawatan.